Okay, kita dah sampai Kelana Resort Seremban. So kita nak tengok, wow, bilik kita 408. Wah, besar. Wah, TV pun besar. Wah, ada di sana saya menanti. So, mari kita tengok view luar dia. Wah, cantiknya. Warna biru. So, ni bilik kami. Tak toilet pula eh. Wah, besar. So, ni. Oh, asing. So, ni toilet dan tempat mandi. Okay. Kita tak boleh apa. Ada sorbet. Nampak tak luas. Kita ada papan iron, safety box, semua ada. Yang ni mas, perhati ais.